Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sya'unillah lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrabbilazim warrasulilkarim walmalaikatil muqarrabin. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya rasulallah. Khudh biyadi qallat hilati adrikih. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi wa barakatihi amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Qala al-'abidu. Al-'abidu ma ay laysa lahu sukunun bal harakatun li'annahu mujahidun kama marra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Qala al-'abidu. Al-'abidu, seorang 'abid itu, abid ialah orang yang berbuat ibadah. Qala al-abidu, orang yang berbuat ibadah itu, ma itu dengan makna laisa, ai laisa, tidak ada, lahu sukunun, tidak ada baginya diam, bal harakatun, bahkan tidak ada baginya harakah, pergerakan. Allahumma salli ala sayyidina. Li'annahu mujahidun, kerana ia ialah mujahid. Mujahid ia, mujahid maknanya ialah orang yang bermujahadah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala al-abidu, orang yang beribadah itu, ma lahu sukunun, tidak ada baginya diam,
bal harakatun, bahkan tidak ada baginya harakah, iaitu pergerakan. Li'annahu mujahidun, kerana ia ialah mujahid. Mujahid iaitu orang yang bermujahadah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kama marra, seperti mana yang telah berlalu. Yang telah berlalu makna yang telah lalu perbicaraan tentangnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang berbuat ibadat seperti mana perbincangan yang telah lepas, ialah orang yang memandang gerak dirinya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang memandang gerak dirinya, iaitu orang yang memandang dirinya melakukan ibadat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi orang yang memandang dirinya melakukan ibadat ialah orang yang merasa kepenatan dan keletihan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itu disebut dengan dia mujahid, orang yang bermujahadah. Maknanya kalau dia ialah orang yang bermujahadah, berarti dia ialah orang yang letih, orang yang teruk melakukan ibadah. Jadi letih dan teruk melakukan ibadat ialah kerana ia bermujahadah menentang nafsunya, bermujahadah melawan dirinya. Sebab Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, yang pertama ibadah tu berat. Sifat ibadah tu berat. Maka sebab itu orang yang diberatkan ke atas dirinya melakukan ibadat disebut dengan mukallaf, iaitu orang yang diberatkan ia dengan hukum-hukum syar. Bismillahirrahmanirrahim. Iaitu orang yang diberatkan dia dengan hukum-hukum taklifi. Hukum taklifi iaitu hukum yang lima tu. Wajib, sunat, haram, makruh, harus. Setiap orang mukallaf, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia tak lepas daripada lima hukum ni. Dia tak boleh keluar daripada lima hukum ni ke atas diri dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka kelima-lima hukum ni wajib ke atas diri dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang wajib dia kena buat, sunat dia kena usaha buat, yang haram dia kena tinggai, yang makruh dia kena usaha tinggai, yang harus dia kena jadikan sebagai ibadat. Itu ketetapan yang Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan ke atas setiap pundak dan bahu orang yang namanya mukallaf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, sifat ibadat berat. Yang kedua, dalam diri kita ada nafsu, iaitu nafsu yang menghalang daripada melakukan ibadat. Nafsu yang sentiasa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sajidah, tutup pintu tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam diri kita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ada nafsu yang selalu menghalang dari kita
melakukan ibadah. Dari orang yang menentang nafsu dia, maknanya nak buat ibadat juga, maka dipanggil mujahid. Orang yang menentang hawa nafsu, melawan hawa nafsu, nafsu hat amar buat, dia nak buat juga. Pasal dia nak buat sebab dia hamba Allah yang kena buat ibadat. Jadi maknanya ambil ni, dia tak ada diam dan dia tak ada pergerakan. Allahumma salli ala sallam. Maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, abid ni sentiasa dalam keletihan sebab dia tenggelam dalam keletihan ibadat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sukun pun tak ada, harakah pun tak ada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sebab dia tenggelam dalam keletihan ibadat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Qala waz-zahidu. Dan orang yang zahid itu. Orang yang zahid itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ma ay laysa lahu rughbatun fi ghayri Allah ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala waz-zahid, orang yang zahid itu. Orang yang zahid, orang yang zuhud. Orang yang zahid itu siapa? Orang zahid. Orang yang zahid iaitu orang yang memandang Allah dengan secara terpilih. Itu makna zahid. Orang yang memandang Allah dengan cara terpilih, itu makna orang zahid. Orang zahid ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, orang yang memandang Allah dengan secara terpilih. Apa dia makna secara terpilih? Maksudnya Allah yang select, Allah yang pilih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang zahid ni, dia tak ada kemahuan, melainkan kemahuannya ialah Allah. Orang zahid, orang yang tak mau selain Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siapa yang buh dalam hati mereka tu, tak mau melainkan selain Allah tu? Allah. Allah yang pilih di kalangan jutaan khalayak, maka dipilih orang-orang ni menjadi orang yang dalam hatinya tak ada kehendak dan kegak, tak ada gemar dan kehendak, melainkan hanya gemar dan hendak kepada Allah saja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cinta mereka hanya kepada Allah saja. Yang menyebabkan mereka tak ada cinta kepada hal lain, sebab Allah yang hendak kat mereka. Bila Allah hendak kat mereka, maka Allah bagi dalam hati mereka tak ada kehendak dan gemar kepada selain dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itu Nabi sebut, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, wa zahad fi ma fi aidin nas yuhibbuka nas. Nabi sebut, zuhudlah kamu dengan dunia, yuhibbukallah, kamu akan dikasih oleh Allah.
Wazhad fima fi aidin nas yuhibbukan nas. Dan zuhudlah dengan apa yang ada di tangan manusia, kamu akan dikasih oleh manusia. Maknanya apa yang duk ke orang, jangan kita suka, janganlah hati kita nak. Bila mana benar-benar hak duk ke orang, kita tak minta, orang suka. Tapi kalau kita suka meminta, orang akan tak suka pada kita. Esok meminta, esok meminta, esok minta, ha, orang tak suka. Kalau kita tak suka minta ke orang, orang suka kat kita. Kalau kita zuhud dengan dunia, Allah suka kat kita. Kalau kita zuhud dengan apa yang duduk di tangan orang, orang pula suka kat kita. Maka sebab itu Islam, agama kita, tak bagi kita berminta-minta. Hukumnya makruh. Jangan berminta-minta. Bila kita tak minta, orang bagi. Orang bagi dengan senang hati dan suka. Tapi kalau kita minta, Allahumma salli ala sayyidina, orang bagi tapi orang tak suka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala wa zahidu ma ay laysa lahu rughbah. Rughbah makna gemar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. وَالزَّاهِدُ مَا أَيْ لَيْسَ لَهُ رُغْبَةٌ فِي غَيْرِ اللَّهِ. Zahid ialah orang yang tidak ada gemar. Orang yang tidak ada gemar, iaitu tidak ada gemar pada ketika mengerjakan ibadat melainkan Allah. Maksudnya ketika dia buat ibadat, dia tidak ada gemar kepada selain Allah. Dia bukan nak pahala ke, dia bukan nak balasan ke, dia bukan nak syurga ke. Jadi dia buat ibadat bukan nak balasan. Dia buat ibadat sebab dia nak Allah. Gemarnya hanya kepada Allah. Itu zahid. Allahumma salli ala sayyidina. Jadi makam-makam ni Allah yang letak jadi makam seseorang. Dia ni makam dia abid, dia ni makam dia zahid. Di sana ada makam lain namanya siddiq. Wasiddiq ma ay laysa lahu irtikanun ay rukunun ila ghairillahi ta'ala. Ini sidqu imadul amri wa bihi qiyamuhu. Seterusnya makam siddiq seperti Abu Bakr ini siddiq. Sana Abu Bakar larannya as-siddiq. Sana ada dipanggil as-sadiq, orang yang nama as-sadiq ialah orang yang gemar pada orang, ialah orang yang benar pada perkataan, tidak ada pendustaan. Itu as-sadiq. Ha, siddiq ni lain, dia benar semua perkataannya, perbuatannya, hatinya, semua benar. Dan siddiq ialah satu makam di antara makam-makam awliya. Bila kata-kata as-siddiqin, itu makam orang-orang yang benar perkataan, perbuatan dan hati. Seperti mana Sayyidina Ali karramallahu wajhah yang pernah sebut, kalau dikeluarkan daripada hati aku ni, apa yang dalam hati aku dibawa keluar, dibentangkan, aku tak malu. Sebab dalam hatiku sama seperti mana luakku.
dia kalau hati macam lain, luak kita macam lain, takutlah kalau Allah keluar hak dalam hati bagi orang tengok. Sebab kita kadang-kadang tak betul antara dalam dan luar. Kadang-kadang kita cakap macam lain, tapi kita pun macam lain. Jadi malulah bila mana awak keluar hak dalam hati, dibentang orang tengok. Tapi kalau kita tersedir, awak keluar dalam hati seperti mana luar, sama. Tak malulah. Qala was-siddiq. As-siddiqi mantaba awliya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Batu martabat yang paling tinggi sebelum sebelum maqam ar-risalah, maqam kerasulan dan kenabian, ialah maqam siddiqin. Tu maqamul awliya. Semua hak kita cakap tadi daripada abid, zahid, siddiq, ni semua hati. Pangkat di sisi Allah ialah pada hati kita dengan Allah. Orang membuat penilaian pada lahiriah. Orang tengok satu orang staff kerja siang malam pagi petang, tak kira masa dan kudrat, buat kerja. Jadi seseorang tu akan dinaikkan pangkat ataupun diberi ilham lebih. Sebab penilaian orang ialah pada zahir. Kalau kita buat kerja, orang tak puas hati, jadi tu sekat tu ialah kita punya makam kita. Kalau orang puas hati, maka diberi dinaikkan pangkat. Jadi orang menilai seseorang itu pada luar, tapi Allah menilai seseorang di dalam hati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan kita pun mesti membaikkan luaran kita. Dan kita jangan redha dan suka orang mempertikaikan kerja baik kita. Maksudnya kita akan buat kerja paling baik supaya orang menilai kerja baik kita baik. Baru kita orang baik. Kalau kita kata tak apa, kita boleh redha orang kata ih kerja teruk, kita boleh suka, berarti kita bukan orang baik. Faham tak? Kita tak mahu image kita tak elok, kita nak image kita elok, tu orang soleh je. Kalau kita suka tak apa pula, orang kata kita tak elok, masuk kelas lewat kalau seorang guru contohnya, kerja yang diberi buat halai balai, siapa nilai kita? Guru besar. Guru besar pula siapa nilai dia? PPD. Jadi kalau dia tak elok pada pandangan orang atas dia, dia tak apa, dia bukan orang baik. Bahkan dia bukan, bahkan dia orang yang tak baik. Sebab Nabi sebut syarun nas alladhi la yubari an yarahu an-nasu musian. Orang yang paling jahat ialah orang yang tak peduli orang kata dia jahat. Itu orang paling jahat. Mana lahiriah kita kena betulkan untuk dipandang orang kata kita orang yang baik. Dalaman kita kena betulkan untuk dipandang Allah, kita orang baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi makam-makam ni ialah darjat seseorang di sisi Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala was-siddiq wallahu subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Penaja kita pada pagi ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Grup infak masjid Darsa 1, 2, 3, 5, 8, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, Muhibbin Darsa 19, 1 Malaysia, hamba Allah Bukit Minyak, Lina Aldina Langkawi,
Warna Marikan Pinang, Azna Abu Bakar, Allah Rahmahum Azmi Skuaga, Selayang, Kak Ni Skuaga, dan Tunjang Jitra, Nur Azah Skuaga, Hamba Allah Pelis, Haji Zalizan, Rozita dan Keluarga, Tambah Masyuri Jitra, Hamba Allah Cing, Laka Allah Qabul Hajat Dibak, Amin. Allah jauhkan daripada kemurkaan dia. Allah jadikan keluarga mereka keluarga yang bahagia. Dekatkan mereka dengan keredaan dan syurga. Allah kabulkan doa-doa dan permintaan dia, Pak. Amin. Rabbana alaih. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taufina wa tarahana. Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asri wal 'usri. Tawassul bil haqqi wa tawassul bis sabr.